Hey guys, hari ni kita dengan Abang Nas dengan Abang Korn. Hey, dan kita ada soalan. Exactly. Soalan dia ialah, jika anda nak beli satu sports car apa yang kita nak beli? Jika anda nak beli satu sports car apa yang kita nak beli? Dan hari ni kita ada, belakang tu ada Supra. So, Supra dah bawa, Aventador. Dah bawa apa lagi bawa dah? Banyaklah. Okay, so. Saya nak tanya, sports car termasuk sports SUV ke tak boleh? Tak boleh. Sports car, definite sports car ialah, kereta yang boleh bawa track, dia ringan, dia ada unsur-unsur, kira sporting heritage lah, katakan. Car guy. Dia rasa it's only one. Only one, wow. You tengok situ. Okay. Nampak dah warna merah tu. Yeah. Okay. Yeah. Ini abang dia. I suka dia punya adik ni. Ini Mr. Brian ni. GT86. I see. Okay. Bagus. GT86. Pilihan yang bagus. Adik boleh Supra. Okay. Okay, Abang Kong. So macam mana? So, kalau four door sedan boleh tak? Tak boleh. Kenapa? Sports car ialah kereta yang memang leceh lah. Boleh, kereta lembu tak? Kena leceh. Aku punya dream car M5. Tak boleh. Okay. Kena leceh, kena ringan. M5 bukan ringan, okey? M5 tak ringan, okey. Semua yang cabriolet yang panjang-panjang mesti tak boleh. Okey. Oh, cabriolet pun out lah. Cabriolet boleh, asalkan dikecil lah. Jangan ambil lah SLK ke sports car. This is true sports car. Masuk track. Okay, so aku dah lama dah, aku dah tak heran sangat untuk sports car. Aku suka kan kereta yang berprofil klasik tapi ada bakat sportiness kat bawah tu. Okay. So kalau kau suruh saya pilih sport car. Kena ada bunyi tu. Kena bunyi ada macam tu. Bunyi exhaust dia. Kena ada bunyi exhaust. Okay. Kalau sports car, mungkin aku akan pilih fikir tu. Kena fikir tu. Okay, Abang Korn lama dah berkecimpung dalam dunia automotive industry dah, ni. Dah macam you susah nak pilih tau sometimes. Kan? Tapi kalau you nak pilih, aku pilih satu like macam two seater punya sports car kan. Atau two door punya sports car kan. Supra A80. Previous gen Supra. Kenapa? Inline 6 engine. Aku tetap suka inline 6 engine lah. Dan aku suka kereta yang generasi 90-an tu semua. Okay, good cerdas. Okay, Abang. Man. Leman nak kereta kan? Leman nak kereta. Saya sports car. Mustang boleh lah? Mustang. Boleh lah. Kira. Mustang. Saya sports car. Sports car bukan hypercar ke termasuk hypercar? Sports car lah. Sports hypercar tu kita ni mungkin tak akan beli dalam kita punya hayat lah. Jom kita tengok sports car cukup. Sports car for me, Audi R8. Audi R8. Pilihan yang itu kena sepekar. Pilihan yang munasabah. Okay. Kenapa R8? Bentuk dia ke? Power dia ke? First is, yes, it's design. Design. And the second one is, so is it? I'm intrigued masa dia ada satu video. I'm not sure. But dia race dengan Godzilla. Dia drag dengan Godzilla. Yep. R35. And he almost beat Godzilla. Ini apa? 4.0 V8? I'm not sure that kan, but I saw that video in the YouTube. Okay. Bang. Okay. Yeah. For sport car. I choose BMW i8.
Being a little bit i8 because motor is more faster than commercial engine. And then Rotec pun sama fuel, dengan Honda City je 1.5 and then fuel economy. But realistic tak untuk kita beli jangka hayat kita i8? Tak boleh the price. Oh boleh. i8 boleh. Boleh. Cuma dia punya maintenance lah. Whether dia akan tahan. i8 dia punya brand new 1 juta. Ha. Tapi kalau kau beli second hand tu, I rasa mungkin dah capai 500 lebih. Ya. Yeah. So tunggu 2-3 tahun mungkin 2-300 pun boleh. Boleh dipertimbangkan. But actually ada satu lagi pilihan yang saya terfikir dari GTR 34. Skyline. Inline 6 tapi all wheel drive. All wheel drive. Yes. Pacuan semua roda. Paul Walker. Kalau saya only one car. Porsche. It'll be a Porsche. It'll be a Porsche, it'll be a Carrera. It'll be a Carrera 911. Kalau boleh saya nak angkat 996 turbo. Dia 996 turbo. Sebab model tu ialah Porsche yang paling buruk pada pandangan banyak orang. Tapi paling unik dia punya. Padahal itu yang first punya water cool kan? Year 2000 is still white. Is the first water cool correct? Yes. And it's turbo. Dia masa Porsche dia cuba halangan lain. Dia nak buat nampak bentuk lain. Orang tak suka. How much the price now? 100 ada tak? 250 kalau tak salah. Cash tapi that's my choice lah. Tapi kalau classic Porsche 911 kan, I think that's the cheapest. That's the cheapest sebab dia paling buruk bila lupa dia. Tapi sekarang harga dia menaik sebab mereka tengok semua Porsche nampak sama aje. Itu Porsche yang nampak lain. Because kalau yang Eco punya, dah tak boleh capai dah. Tak capai dan tak reliable dan banyak problem, you know. Actually Eco should be reliable what? Eco reliable tapi bila hose dia pecah whatever, nak buka tukar balik susah. So the other one dia lebih reliable. You boleh tukar dia punya hose dia tukar but still pipe hosing and you can do turbo all that, tak ada hal lah, you know. So that's my choice. Porsche Carrera 996 turbo. So apa sports car idaman korang ikut kemampuan korang, tinggalkan pendapat korang dekat ruangan komen dekat bawah ni dan jangan lupa subscribe channel Leman Naik Kater. Dari channel Kon. Dan yang paling penting Tana Krishna. You guys. Oh dan Taya suruh dia cukur ya, dia tak nak. Bukan, ada orang kat komen kat video saya suruh dia cukur misai dia. Ini identiti orang India ni. Ini aset. No, ada orang satu lagi komen kan. Oh, the Indian fella kan must be very rich. Ini buka kedai tukar duit ni.